Hai semua, hari ni saya nak unboxing sebuah model terbaru daripada Vivo. Macam kita tahu, Vivo kalau keluarkan diorang punya Next series, mesti akan ada speciality pada phone tu yang lain daripada yang lain. Kalau sebelum ni kita ada Vivo Nex yang ada first selfie pop-up camera. And then diorang keluarkan pula Vivo Nex yang ada dua display. And pada kali ni untuk Vivo NEX3, diorang tekankan pada waterfall full view display. Vivo NEX3 ni juga merupakan phone 5G pertama dekat Malaysia. Ok, tak nak buang masa, kita nak tengok apa yang ada dekat dalam box ni. Tapi sebelum tu, kita tengok dulu sedikit info mengenai phone ni. Ni warna glowing night, 8GB RAM dan juga 256GB storage. Vivo NEX3, kejap lagi kita tengok. Earphone 22.5 Vivo flash charger. Case. SIM pin ejector. Dan dia punya documentation. Oh, Type-C cable. Kita nak tengok apa pula yang ada pada phone ni. Okay, phone ni cantik gila. Pada bahagian belakang kita dapat tengok ada satu lunar ring. Kat situ ada dia punya kamera. Dia punya main kamera 64MP, 13MP wide angle camera dan 13MP telescopic camera. Dia punya flash kat bawah kamera tu. Ini ada tulisan Next. Pada sebelah hadapan pula kita dapat tengok skrin dia yang memang melebih-lebih ke tepi. Sebab phone ni dia 99.6 screen to body ratio dan 6.89p OLED waterfall full view display. So sangat luas. Sebelah kanan pula macam biasa ada power dan volume button, tapi dia bukanlah physical button yang obvious. Dia punya power button terletak antara volume up dan volume down button. Sebelah kiri memang langsung tak ada apa-apa. Sebelah bawah ada dia punya SIM tray slot. Kita nak tengok dia jenis apa. Dual SIM slot. Tak ada tempat untuk memory card. Tapi phone ni sendiri dah 8GB RAM, 256GB storage. So dah kira cukup lah kan. Type-C port. Speaker. Phone ni masih lagi ada audio jack dekat sebelah 16MP pop-up selfie camera dia. Dan dekat atas pun ada button on and off display. Pada pandangan saya, phone ni cantik, nampak eksklusif. Tapi dia cuma agak besar untuk orang yang bertangan kecil. Pada tangan saya ni yang 4G punya. Yang 5G should be sama je, tapi ada tulisan 5G dekat belakang ni. Nak tahu lebih detail mengenai info ni, nantikan video kami yang seterusnya. Bagi yang nak pre-order, korang boleh pre-order dekat website DirectD ataupun kunjungi outlet kami yang berdekatan dengan anda. Jangan lupa like dan subscribe channel kami. Thank you for watching. Bye!